Welcome to back my channel Afiq Legend Channel. Hari ni Afiq aku buat magic. Ini cawan kan, berkaca kan, dah dekat kan. Magic tak? Ni tak boleh kan? Ni tak boleh lah kan? Tak boleh kan? Tak boleh muka kan? Tiba-tiba Eh, nampak tak guys? Hilang kuasa magic Afiq ni. Ah, tu magic Afiq lah cecah. Bye. Nanti pergi dekat part seterusnya.